Good morning, assalamualaikum, what is up guys? Welcome back to channel Yusuf Sembang Carry. Aku tak expect performance macam ni actually daripada both teams, because aku expect je lah main kat Chelsea. Aku expect something more daripada Chelsea and ada hunger sikit kan nak dekat dengan diri kepada top 2, top 3. Tapi performance guys, aku cakap awal lah, Chelsea punya performance nampak macam diorang yang main away, MU yang main home. Tu aku boleh cakap. Tak ada langsung creativity, tak ada langsung macam attacking threat daripada Chelsea daripada game ni. Kau main dekat home, tak ada benda. Kau main kat Stamford Bridge ni, ada home fans yang banyak harapkan korang, tapi nampak macam aku rasa memang masalah besar tu Chelsea dari segi tu lah. And saya dah nampak dah, aku memang aku cakap Chelsea Rockets sebenarnya menang apa, tapi saya dah nampak dah. Sebab contoh pergi ya, masa lawan Villa dia menang 2-0, boleh argue Villa banyak gila attack doang, faham tak? And mungkin Mount punya gol free kick, so gol nasib kesilapan antara Domingues. Okay, orang boleh kata macam tu. Tapi still diorang menang, so kita tak nak cakap banyak. Tapi game ni menunjukkan apa guys, Norsley tak improve lagi sebenarnya pun. Sebab bagi aku, kalau kau nak menang game-game penting macam ni, at least kau kena put in performance macam ni MU buat dalam game ni. Chelsea tak ada, tak ada tunjukkan keinginan tu. And aku rasa Potter mungkin akan jam otak dia, sebab dia still tukar dia punya first level, tukar. Tapi kita akan tengok lepas ni dia akan try to stick to one and beri kepercayaan, and siapa tak perform drop. Itu je aku rasa harapan yang apa yang Potter boleh buat lah untuk team dia. Kalau tak, dengan berhadapan team-team ada hunger lagi besar, tak kisah kau main home ke away, memang bermasalah. Alright, so sebab pasal MU pula guys, kau tengok dia tak ada nak buat apa sangat pun. Dia dah penalti pada Jorginho, tak ada nak buat apa sangat, tak ada masalah langsung. And macam benda yang sama aku nak cakap pasal Dalot juga, macam aku cakap sebelum-sebelum ni guys, Mamat ni aku tak tahu macam dia boleh tak inject. Member si Varane tu baru tak main hari tu sebab inject, baru masuk balik dan inject balik. Mamat ni tak inject-inject lagi. Aku rasa kalau Dalot out, hancur smart. Aku tak tahu macam mana Ten Hag nak try implement sistem dia. Sebab slowly performance Dalot dah drop macam mana semula-mula season. Tapi still dia boleh lah perform macam mana Ten Hag nak. Tapi macam aku cakap dia, kalau dia ni injek, aku rasa bermasalah. And ada beberapa minggu je lagi sebelum break World Cup lepas. So January transfer window adalah masa yang sesuai untuk strengthen. Tapi aku rasa kalau dia injek sebelum tu, memang semoga berjaya lah. Sebab kita nampak apa guys dalam game ni, Varane dah injek guys. Aku rasa Varane lagi tahu pasal diri dia daripada orang lain lah. Kalau member tu kena injek, kena sub, lepas tu menangis, apa maksud dia? Dia tahu aku rasa dia akan lepas World Cup tu. Confirm mate. Tak main World Cup tu sakit, 4 tahun lagi kena tunggu apa. Tu pun time tu tak tahu kalau dia inform lagi boleh main ke tak. Untuk first national team mana dia dah muda, Jus Kunde bagaimana naik lagi perform mana dia dah tahu kan. Ni adalah masalah besar untuk MU aku cakap awal. Since sebelum dia keluar, aku cakap awal, performance MU memang nampak confident gila. Aku tengok Casemiro nampak confident, Bruno nampak confident. Sebabnya dia tak payah risau sangat pasal defense. Dia tahu ada dua orang monster kat belakang, Varane dengan si Martinez. Varane punya performance game ni memang tak payah cakap lah, memang roket. Dia punya hunger memang tak boleh nak argue sangat, sebab sentiasa tip top. Boleh kata setiap game dia bagi 10 per 10. Aku tak tahu macam dia boleh keep up that momentum. So kena bagi shout out kat Martinez lah. And patutlah Ten Hag nak sangat dia ni, memang a warrior habis lah. But dihilang Varane ni aku rasa bermasalah untuk dia. Dia akan jadi lagi nervous aku rasa. Dia takkan confident sikit bila nak defend. And player-player lain pun tak confident bila go attack, sebab takut kena kantoi lah, kena counter ke apa. Siapa yang paling sesuai korang rasa boleh komen kat bawah. Takkan nak bergoyi ke Lindelof, mate. Dua-dua ni memang tak sampai the level yang panggil level Manchester United yang sebenar. Itu je aku boleh cakap. Untuk Luke Shaw pun game ni okey je lah, tak ada teruk sangat, ada beberapa chance yang dia miss. Tapi aku tak faham macam Luke Shaw ni, takkanlah nak perlukan ada dadak muda yang challenge kau kat bench baru kau akan rasa nak main perform. Kau professional player, game-game biasa pun mesti nak main perform, dia bayar. Tapi it is what it is, and MU ada duit untuk sentiasa supply backup supaya dia sentiasa main lagi roket, lagi function lah. But aku nak sentuh sikit pasal Casemiro ni guys. Casemiro beberapa game berturut-turut world class performance. Bukan senang nak dapat player baru yang masuk tim kau. Score okey lah, score banyak player baru masuk score. Tapi celebrate tu dengan penuh passion, man. Ini yang aku nak sebagai fans perlu kena tengok. And aku tak terkejut pun bila diorang equalize. Sebab diorang memang layak pun, diorang pemain layak dapat equalize. Sebab performance lagi MU lagi tip top daripada Chelsea untuk game ni lah. Chelsea kena improve. And aku rasa kepandaian Potter tu terselah pada game ni, sebab nampak first half teruk. So apa yang diorang buat substitution awal untuk masukkan Kovar. So lepas tu game tu
tak ada teruk sangat, in control sikit midfield battle. Tapi kalau dia tak buat apa yang dia buat, memang aku rasa bermasalah untuk Chelsea. Tapi macam aku cakap tadi, Casemiro guys, Mamat ni world class player. Tapi aku risau untuk dia macam mana lepas ni upcoming game-games yang akan datang, macam mana dia nak maintain ataupun sustain dia punya performance. Bila dia kena risau sikit pasal backline dia, and dia kena shield defense satu hal, lepas tu dia kena defend lagi awal sikit. And lepas tu kalau dia ada semangat wajar macam mana game-game sebelum ni yang dia cuba attack, dia akan cuba attack juga. And itu memang bermasalah. Sebab nampak dia, untuk contoh Chelsea, so, contoh game ni kan, tak ada langsung connection between attack and defense. And, tapi untuk game ni MU beza, sebab ada si Casemiro ni, nampak attack and defense punya connection tip top man. And, tapi memang finishing dia hawa, tapi maksud aku connection tu ada, kena cari striker yang betul-betul sesuai. Sebab memang kita tengok game ni Rashford main atas, memang tak function langsung. Aku tak faham apa pasal Rashford, setiap kali dia cuba finish, dia akan try untuk rembat kuat-kuat. Dia ingat ni main bola ke tengah padang main member dia, tak ada maknanya. Kau main professional footballer, yelah aku faham dia bukan all and out striker, tapi kau try lah placement sikit, belajar acah-acah Thierry Henry sikit kan. Tapi tak, setiap kali rembat, rembat dengan penuh kuasa mat. Kuasa kalau ada placement tak apa, ni placement pun tak ada, so tempat je kat keeper memang susah nak gol. Ni bukan main kanak-kanak riang kan, macam aku cakap hari. And Bruno pula bila masuk belah kiri tu, aku tak cakap banyak lah, sebab memang tak perform player. Sancho memang haut gila game ni bagi aku. Aku rasa dia dah patut kena bench, sebab hari tu lepas dia Everton game-game kan, tersilap aku yang dia tak main tu, dia tak start. Lepas tu perform gila MU. Aku tak faham macam boleh masuk balik first level ni. Yelah sebab tak ada orang boleh main up top, Martial tak ada, Ronaldo tak ada. Tapi still carilah jalan lain ke, main dua strike, dua false, main false nine ke. Aku tak tahulah kan apa yang dia boleh buat. Sebab bukan je Ten Hag tak biasa dengan false nine. Dulu dia selalu je main false nine masa kat Ajax dengan striker Lusan Tadej tu. So aku rasa boleh je buat, tapi mungkin tak ada player yang sesuai lah. Cuma tapi sistem tu aku rasa Ten Hag boleh buat. Sebab kalau nak main Sancho ni dengan harga dia, memang flop lah bagi aku. So far season ni, kalau ni performance dia mula-mula hari tu okay, dah slowly macam flop. So aku rasa baik-baik kau bench je, kau buat macam mana kau buat kat Luke Shaw, kau masukkan Pellistri, kau masukkan siapa-siapa lagi dadak muda boleh main, supaya dia boleh tunjuk hunger tu, apa maksud hunger yang sebenar, apa yang maksud cuba yang sebenar. Sebab gaji besar sangat ke apa aku tak tahu, tapi itu bukan performance daripada seorang yang harga macam tu. Aku cakap awal-awal lah, so aku cari dadah muda yang lagi, aku rasa maybe lagi perform, menunjukkan play ni. Mana tu Sancho kalau lagi perform. Sebab contoh macam Anthony menunjukkan betapa sukarnya Premier League ni. Macam first half tip top Anthony. Maybe juga sebab midfield battle dia macam easily pijak-pijak aje Chelsea, sebelum Chelsea masuk cover. Tapi macam aku cakap, second half macam struggle sikit lah. Sebab first half bagi aku dia orang chill well, dia lagi on top. Tapi lepas tu dia agak struggle sikit. And aku rasa MU kalau maintain game macam ni, dia mungkin boleh consistent top 4 kot. Tapi kalau tak, ada games on, ada game off. So far tengok macam semua games on je. Sebab dalam kepala tak ada orang, memang kena hanyap betul-betul dengan Ten Hag kan. Tapi depends lah macam nak akan datang. Takut tidak macam Chelsea pula. Chelsea kalau macam ni tak akan dapat top 4. Sebab sebelum ni diorang get away with performances, walaupun tak ada performances tapi result on top. Tapi sekarang game ni nampak sebenarnya diorang ni pun boleh di apa orang panggil, aku lupa perkataan tu, macam kantoi lah, kantoi Indonesia ni tak ada roket mana pun, menang dengan Villa contoh macam tu pun nasib dan bagai, faham maksud aku. So macam benda tu diorang kena improve lah dari segi tu, sebab diorang ada banyak gila quality players. So aku takkan faham kalau diorang tak dapat nak bring the best out of the players yang ada. Sebab tapi aku rasa Potter lah manager sesuai, diorang akan still jumpa. Tapi diorang tak boleh keep on macam ni lah, cakap awal-awal lah, alright. And metode mini je aku nak cakap, memang sangat-sangat, kalau aku fans MU aku tak tahu lah cakap Minto-Mini ni. Dia mengingatkan aku boleh jaga tiba-tiba bila tengok penalti macam ni. Member dah main lama, keep in clean sheet 84 minit ke 83 pas penalti tu. Member kau dah main lama ni semua perform konsisten, tak ada concede. Kau masuk, member kau punya penat lelah ni, kau bagi-bagi penalti macam tu. Kau ingat tak penat ke nak jaga clean sheet? Dah lawan Chelsea main kat Stamford Bridge, macam tu je kau bagi penalti. Ya Allah, aku main jam gila. Aku pun tak faham pula, aku jadi fans MU memang bengang gila aku kat dia ni. Tapi it is what it is, Mamat ni still main sebab Ten Hag suka agresif. Dia rasa ambil dengan nak sangat agresif lah, dapatkan penalti macam tu. Aku tak dengar lah orang cakap, oh siapa kan penalti lah. Tak isah, it is what it is, benda-benda dah jadi. So move on with life je lah, right. Macam aku cakap, bukan macam aku cakap apa sangat pun, kau rasa lah, aku nak tanya kau, Chelsea dengan MU, siapa finish lagi tinggi so far season ni? Apa benda so far season ni, end of the season, otak aku nak jam. Aku rasa guys, aku cakap awal-awal ni probably the last video review yang aku buat. Satu sebab aku dah penat gila tengok 3 game ni dalam masa yang singkat. Terpaksa sebab aku dah takkan ada kat Malaysia sekejap. Aku akan keluar sekejap dalam 2 minggu tengok lah. Kalau aku ada masa tengok buat review, aku buat review. Kalau aku tak ada,
kita buat live je, kita borak-borak santai pasal IPL apa, so far cover apa benda aku tak sempat cover. And comment kat bawah apa yang kau nak aku buat, sebab aku takkan ada kat Malaysia 2 minggu. And aku tahu sedih sebab susah nak cari Malaysia yang konsisten kan. Kau jack, kau jumpa je siapa-siapa tak konsisten, kau jack. So far yang konsisten tu memang bulan lah.